Hi guys, I'm back again today with another reaction video, and today we're checking out Patronus Raya 2023 Dilemma Iraman. So before we do start, don't forget to subscribe, click the bell button, and let's check this out. I love Raya tak music lagu videos lain or ke? Commercials. Balik-balik lagu sama je tiap-tiap tahun. Asal raya je lagu tradisional. Orang dah tak dengar lah lagu tradisional ni. Bukannya aku tak suka lagu tradisional ni. Sebab dari kecil lagi, aku dah diajar Thank dengan genre you, ni. Thank you Patronus Bapa for aku, the English Turiman subtitle. Bapak aku, Turiman Bentuk Yen. Orang panggil dia Man Gambus. Sebab masa dia muda, dia pandai buat gambus dan pandai main gambus. Gambus. Dia ni ada geng tradisional sendiri. Buat persembahan kenduri kahwin dan berbuka puasa. Pasal dialah aku jatuh cinta dengan muzik. Lepas SPM, aku sambung belajar muzik dekat universiti. Bangga betul dia dengan aku. Satu kampung dia canang. Tapi, bila macam-macam benda aku belajar, tradisional tu bukanlah genre yang aku minat. Muzik yang aku buat, semuanya orang-orang muda suka. Yang radio main, yang dekat dengan hati orang. Betul tak? Betul. So funny. Ni raya nak dekat ni, anak kau tak balik ke? Fah, katanya balik hari ni. Kejap lagi sampai lah tu. Untuk kau, Man. Ada anak ikut cak langgang kau. Letup KKL tu jadi komposer. You man. Apa rasa kau, eh? Doa. Usaha. Makan tempe. Eating tempe. Tempe? Itulah. Cuba kau tengok Haji Manap tu. Punya bijak berbisnes. Jual tempe. Beli tanah, buka resort. Sampai ke anak dia. Riko. Engkau ni. Kan aku jotoh sengkau kaya. Bulan-bulan puasa ni mengumpat orang. Mana kau tahu anak Haji Manap tu macam tu? Kawan tahulah. Kawan ada Facebook. I have Facebook. Facebook. Man, malam ni kawan tak dapat ikut. Bini kawan sakit. Kena gaut. Oh, is that the sun? Yeah. Nadim, bolehlah ya. Malam ni je. Nadim baru je sampai, Pak. Dia tiba-tiba nak ikut bapa pula. Apa abang ni? Penat Nadim ni tak habis lagi. Abang nak menyuruh dia gantikan secamil tu. Secamil tu pun satu. Dah tahu bini tu ada gaut. Beria sangat nak buat lubang kerang tu dah kenapa? Kena sakit kaki semidah tu. Mana kamu tahu bini dia ada gaut? Saya tahulah. Saya ada TikTok. Oh, I thought Facebook. Oh, they're still there. I think Patronus is the electricity, right? Accordion, bapak main. If I'm not mistaken. Main gambus. Bila lagi kau nak angkat lagu tradisional kita, Nadi? Asyik lagu moden je kau buat. Orang kita dah tak dengar lagi lah, Pak. Siapa kata orang tak nak dengar? Ha, inilah budak-budak sekarang ni. Lagu tradisional kita ni tinggi adat budayanya, penuh dengan adab. Pernah kau dengar lagu-lagu tradisional dinyanyikan terjerit-jerit? Semuanya dengan lengang lengguk. So true. So true. Lembut cara nyanyiannya. Lirik-liriknya pun penuh dengan nasihat. Pak, tinggi mana pun adat dan budayanya tu. Lagu tu semua dimainkan waktu raya je. Nadim pun sendiri dah muak lah tiap-tiap tahun dengar lagu sama je. Sehari sebelum nak raya, sibuk memasak sampai ke senja. Oh, he looks bored. It's so fun. Why is that? Dia ni Yiling. Sekelas dengan aku dulu dekat universiti. Dia ni hebat juga main semua alat muzik. Cello, piano, gitar klasik dan buat lagu. Betul-betul bakatlah dia ni. Kat universiti dulu, dialah pesaing rapat aku. Semua persembahan besar dia main. Matilah aku. Dia nampak aku main kat majlis buka puasa je.
Habis. Ni mesti dia orang gelakkan aku main kat sini. Oh my. Oh. Wang lawe. Buat persembahan buka puasa je. Sesuailah dengan muka sedap kau. Bulis. Oh no. Oh. That's embarrassing. Oh gosh, that's her also. Eh, Nadim? Yiling. Awak okey ke? Kenapa duduk seorang-seorang kat sini? Kita orang sebenarnya tak sangka dapat jumpa awak kat sini. Kita pun terkejut yang awak boleh main alat tradisional. Ah. Oh, ya ke? Iyalah. Bukan senang main tradisional. Saya pun susah nak dapat jiwa tu. Awak boleh ajar saya ke? Boleh? Yang nyanyi sambil main akordion tu mesti bapa awak kan? Mesti dia bangga sangat awak dapat teruskan legasi dia. Oh, di mana jiwa yang dulu hilang, buta hatinya dengan dunia, bintang di langit boleh dibilang resam jiwanya. Anak, renunglah raut wajahku, tangisan dalam kesunyian, rintih di dalam sukma, hasrat di cita berlagu semalam. Yang tiada tandingan, ku curahkan, aku tak tahan. Tinggi bebas di kau terbang, tidak sekali aku tolong ambil kunci van belakang tangga tu. Eh, abang ni. Kita kan nak pergi beraya jauh. Takkanlah nak naik van tu. Kita naiklah kita Nadim, ya. Awak jelah duduk depan. Saya duduk belakang. Oh, is that his, like, song? Oh! Oh, he likes it. Oh, I like it. So I think it's like culture, traditional folk music meets modern, right? So it's kind of like the adaptation of folk music into our modern day. This is the message of the... What's this? A commercial? I don't even know anymore.
Oh, it's so beautiful. I like Raya commercial so much. I feel like they should do it every month. I don't care if it's a yearly thing. They should do it every month. It's so freaking good. It makes you cry, makes you laugh, and then you get an educational lesson. Like, what else you need in life, right? From a freaking commercial. It's beautiful. I'm gonna react to more. So suggest your favorites this year, and we'll check them out. I've been doing this every year, so I'm excited for more. Kenapa ada soal si Nadim pula? Oh, he's mad again. Oh. Lagu ni anak kawan yang buat. Nak minta maaf, nak mujuk. Tak sia-sialah kawan buat-buat sentak gitu. Terus dibuat lagu ni. Oh, buat sentak rupanya. Oh, that's it. We need more, guys. Please suggest so that we can do all of them. I see some here now. I think Petronas is the electric company. Correct me if I'm mistaken. I might 100% be. Maybe it's a gas. Maybe. You guys know, right? Thank you guys for joining me. If you like this video, don't forget to give this video a thumbs up. Subscribe. I'll see you guys in the next video. Bye.